saya telah menerangkan perbezaan ahli sunnah wa jamaah dan wahabi dalam memahami sunnah dan bidah. Ya secara ringkas di sisi uh, golongan wahabi bidah semuanya sesat kecuali bidah dalam urusan dunia. Ya, kalau urusan dunia sesat juga mereka pun susah. Naik kereta, guna handphone ya, guna komputer, buat live ya, mereka semua buat benda tu. Tapi itu urusan dunia Kata mereka tak ada masalah Yang haram hanyalah bid'ah dalam urusan agama Iaitu pendirian wahabi Sementara di sisi ahli sunnah wa jamaah Mengambil panduan daripada Rasulullah SAW Juga khulafah al-Rashidin Juga para ulama salaf Sehinggalah generasi yang khulaf Kita menganggap bid'ah semuanya sesat Kecuali bid'ah yang tidak bercanggah dengan syarak. Tak kisahlah sama ada ia dalam urusan dunia Atau dalam urusan agama Kena pastikan tak bercanggah dengan syarak Ini contoh daripada Nabi SAW Solat misalnya urusan agama Di zaman Nabi SAW Ada imam buat bid'ah Iaitu dia membiasakan baca suratul ikhlas Pada setiap berakaan Sedangkan tidak dilakukan oleh Nabi SAW Dan tidak disuruh oleh Nabi SAW Dan bahkan tidak digemari oleh makmum Makmum minta imam pilih satu kalau imam baca kuala Allah, tidak perlu baca surah. Imam baca dua-dua. Kalau baca surah, jangan baca kuala Allah. Imam kata, nak saya jadi imam, macam tu cara saya. Nak cara lain, nanti imam lain. Akhirnya diadu kepada Nabi SAW, kalau benar melakukan perkara baru dalam ibadah itu hukumnya haram, mesti Nabi larang. Sebab itu tanggungjawab seorang Rasul. Tapi sebaliknya Nabi SAW bertanya dahulu apa sebab imam buat demikian, kata dia kerana kasih kepada suratul ikhlas. Maka kasih kepada ayat Quran tak bercanggah dengan syarak dan mengulangi membaca ayat yang kita suka dalam sembahyang juga tidak melanggar hukum. Maka walaupun perkara itu inisiatif daripada imam tadi, Nabi SAW memuji. Bermakna itu sikap Nabi SAW dalam menilai perkara baharu. Demikian misalnya Sena Osman bin Affan. Radiyallahu anhu buat bid'ah dalam urusan azan. Azan jelas urusan agama. Itu bukan urusan dunia, itu urusan seru orang sembahyang. Lalu di zaman Nabi SAW, di zaman Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu anhu, di zaman Sayyidina Umar radhiyallahu anhu, azan untuk salat Jumaat hanya satu kali saja. Iaitu khatib naik atas mimbar, bagi salam, khatib duduk, azan. Tapi azan yang sebelum itu adalah bid'ah. Ah, perkara baru yang dilakukan oleh Sayyidina Uthman bin Affan radhiyallahu anhu, kerana walaupun itu urusan agama, Sayyidina Uthman melihat ianya baik dari segi syarak. Kerana kalau tidak dilakukan bid'ah itu, ramai orang Islam yang duduk jauh dari masjid, kemungkinan tak sempat salat Jumaat. Kerana tidak macam zaman Nabi, mereka hampir dengan masjid. Maka, kalau dikatakan itu hanya ijtihad Sayyidina Osman. Ada orang sampaikan ijtihad sahabat Nabi pun dia tidak respect. Dia, kata itu hanya ijtihad Osman je. Sebut Osman je pun. Tak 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 mau sebut Sayyidina Osman. Dia kata Osman yang duduk di Ampang ni kot. Dia main sebut Osman-Osman saja. Padahal Utsman itu sahabat Nabi radhiyallahu anhu, salah seorang yang dijamin masuk syurga, salah seorang khulafa' ar-rasyidin, pernah jadi menantu Nabi dua kali. Dia meninggal, Nabi kahwinkan dengan yang seorang lagi. Kemudian Nabi sallallahu pernah bersabda, hatta malaikat pun malu dengan Sayyidina Utsman bin Affan radhiyallahu anhu. Kalau pandang itu saja pun ijtihad beliau sangat bernilai. Apatah lagi apabila Sayyidina Utsman beristihad demikian, tidak ada satu orang sahabat Nabi pun yang komplain yang marah eh ya. zaman tu belum ada wahabi kalau ada mungkin wahab Sayyidna Usman pun dianggap ahlul bidah ya sebab dia faham literal setiap bidah itu sesat sedangkan umat Islam para sahabat memahami secara kontekstual iaitu bidah yang sesat hanya yang bercanggah dengan hukum-hakam syariat